Assalamualaikum. Balik lagi di channel saya. Pada video kali ini masih seputar update kerajaan Brunei yang tertangkap kamera. Dirangkum dari RTB News, ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassanal Bolkiah Muizzaddin Wadaulah Ibni Almarhum Sultan Haji Omar, Ali Saifuddin Saadul Airiwadian, Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam dan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Raja Seteri Pengiran Anak Hajah Saleh binti Almarhum Pengiran Pemanca Pengiran Anak Haji Mohamed Alam berkenan menerima mengadap Tuan Yang Terutama Ferdinand R. Marcos Jr., Presiden Republik Filipina dan isteri, First Lady Luis Araneta Marcos serta rombongan. Berikut videonya. Berikut video lengkapnya. Pengibaran bendera kecil oleh para pelajar mengalu-alukan ketibaan Tuan Yang Terutama dan isteri. Di perkarangan Istana Nurul Iman, ke bawah Duli Yang Maha Mulia dan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Raja Isteri berangkat mengalu-alukan ketibaan Tuan Yang Terutama dan isteri dan seterusnya sama-sama naik ke pentas khas untuk menerima tabik hormat diiringi dengan lagu kebangsaan kedua-dua buah negara dan 21 das tembakan meriam. Kedua-dua pemimpin kemudiannya beredar memeriksa barisan kawalan kehormatan terdiri daripada anggota angkatan bersenjata di Raja Brunei. Majlis sambutan negara diteruskan dengan Tuan Yang Terutama dan isteri diperkenalkan kepada ahli-ahli kerabat diraja, Yang Amat Mulia Pengiran-Pengiran Ceteria, Penasihat Khas ke bawah Duli Yang Maha Mulia, Menteri-Menteri Kabinet, Ahli-Ahli Majlis Mesyuarat Diraja, Timbalan-Timbalan Menteri, Pesuruhjaya Polis, Pasukan Polis Diraja Brunei, Pemerintah Angkatan Bersenjata Diraja Brunei, Ketua-Ketua Perwakilan Asing di Negara Brunei Darussalam, Ahli-ahli Majlis Mesyuarat Negara dan setiausaha-setiausaha tetap dari Jabatan Perdana Menteri dan Kementerian Hal Ehwal Luar Negeri. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia dan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Raja Isteri kemudiannya disembahkenalkan kepada ahli-ahli rombongan Tuan Yang Terutama.
Selesai majlis sambutan negara, ke bawah Duli Yang Maha Mulia dan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Raja Isteri berangkat bersama Tuan Yang Terutama dan Isteri ke Choradi Laila Kencana bagi majlis mengadap. Berangkat sama ke majlis mengadap ialah ahli-ahli kerabat diraja. Juga hadir ialah rombongan Republik Filipina. Kebawah Duli Yang Maha Mulia seterusnya mengadakan majlis perjumpaan dengan Tuan Yang Terutama yang berlangsung di Choradi Ratna Kencana.